aja Ustaz. Nak aja orang tempatan. Eh Ustaz, lu jangan jealous tau. Tipu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hormatkan majoriti Islam Melayu. Saya hormatkan undang-undang Malaysia. Saya hormatkan kerajaan Malaysia sekarang ni, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adalah satu orang Melayu kau. Kenapa kau jealous? Orang Bangladesh kahwin sama orang Melayu, dia bukan curi, bukan rompah, dia negah. Tapi adalah satu orang Melayu kau tu, sama-sama kawan-kawan kau tu, kenapa jealous? Cuba negah, cari rezeki. Jangan tengok rezeki orang lain. Yang tu Allah Subhanahu Taala letak. Bukan rezeki kau, rezeki orang Bangladesh. Orang Bangladesh kahwin sama orang Melayu. Tapi aku nampaknya kau tu jealous sangat. Tengok harta orang, tengok kedai orang, tengok duit orang. Kau tu tak malu ke? Kau tu Melayu, bumi putera kau. Cina datang dari mana? Sekarang di Malaysia kaya raya. India datang dari mana? Dia orang kaya nombor dua di Malaysia. Kamu tu Melayu, kau tu Melayu, hang tu Melayu. Kenapa hang tak boleh kaya? Tak boleh kerja? Tak boleh negaan? Ganggu negara orang Bangla, ganggu negara orang Pakistan, ganggu negara orang Rohingya. Aku amarankan hang. Ada satu video hang kata Rohingya tinggal di Bangla dalam lokap. Enggak. Berapa ribu orang Rohingya tinggal di Malaysia? Bangladesh 16,000. 16,100,000. Aku cakap dengan hang. 16,100,000 bukan 100,000. 16,000 warga negara Rohingya tinggal di Bangladesh. Kau tu jaga mulut. Allah Subhanahu Taala semua bagi sama kau. Kenapa kau tak boleh negah, tak boleh kerja? Tengok duit orang jealous, tengok kedai orang jealous, tengok bini orang Bangla Melayu jealous. Betul ngapa? Kau tengok bini orang Bangla Melayu ke? Kau jangan jealous. Okey? Kau kerja. Assalamualaikum. Saya Muhammad Khairul Nizam kembali lagi. Malam saya tengok satu video Bangla. Oi Bangla, nak ajar Ustaz. Nak ajar orang tempatan. Eh Ustaz, lu jangan jealous tau. Kita sini senang, kita kerja. Ini Kuala Lumpur punya dalam bangunan tinggi-tinggi Bangla bikin. Lu mau sekolah sama orang tempatan Bangla, lu sudah besar kepala lah. Mau ajak balik sama orang tempatan. Tahu gak? Lu siapa lah Bangla? Lu siapa? Lu pekerja asing. Lu orang banyak lu orang Bangla punya orang masuk tak ada permitnya. Itu lu sedar gak? Lu sedar gak Bangla? Lu mau ajar Ustaz. Ustaz tak senang hati lu orang besar kepala punya pasal. Kurang ajar punya pasal. Kalau lu orang tak kuja kurang ajar, ini Melayu punya orang tak ada kacau sama lu orang. Tahu gak? Pasal lu orang sudah mula kurang ajar, tahu gak? Itu pasal orang Melayu buka mulut. Sekarang lu mau kasih sekolah sama ini Ustaz Jangan jealous. Lu mari metem utara ini macam. Sini sikit lama duduk Sudah kepala ini, kepala sudah ini macam gak? Ini macam lah lebih besar gajah punya kepala lah. Lu mau tunjuk lu punya taring lah, lu punya tanduk lah, Bangla punya tanduk lu mau tunjuk lah. Kalau lu orang tak ada biadab, Melayu punya orang tak akan biadab sama lu orang. Tahu gak?
lu tahu siapa itu Melayu kan? Eh? Satu kaum yang paling penuh dengan budi bahasa adalah orang Melayu tau. Banyak sabarnya orang ini Melayu. Lu mau kasih sekolah balik ini Ustaz eh? Eh Bangla, eh lu ada sedar diri gak Bangla? Tunggu satu pilihan raya lagi. Tunggu. Satu kerajaan tak boleh tegas sama pendatang asing. Ah, kita tengok kerajaan mana akan memerintah. Tahu gak? Lu orang sudah mau tunjuk lu punya taring sama orang tempatan. Pakai otak lah Bangla. Pakai otak. Lu Bangla Rohingya lebih teruk daripada Belanda tahu gak? Eh, orang sudah bagi peha eh? Eh, orang bagi betin lu mau peha. Tahu gak? Sudah kasih peha eh? Lu mau itu lubang. Ini macam yang kurang ajar lah lu orang. Lu mau sekolah sama itu Ustaz eh? Pakai otak sikit masa bercakap. Jangan ingat lu banyak pandai memang lah. Terima kasih. Assalamualaikum.